Oh, itu baru. Rumah orang kayu. Banyak kereta. Oh. Itu? Takkan miskin lah. Oh. Ayo. Banyak kereta. Tidak lah. Ayo. Terima kasih cinta yang sejati pada azam yang tak lerai habisnya. Biasalah cinta dia tak, tidak diterima. Wak gano. Ha. Tidak diterima selama-lamanya abad dan abada. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ha gitu. Oh. Ha gitu eh. Tak sedih tu, hakikat gitu buat gano. Itu kerana ba'dul wad yusanu bil ba'd. Ba'dul wad yusanu bil ba'd. Kenapa? Allah. Kenapa dengan Allah? Jadi ikut Allah lah. Ha? Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'a suhta. Oh. Sedih, gembira. Yes, aku boleh main game. Hilang azab neraka aku. Yes, selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana bil alamin. Sebelum sambung kitab kita, buka muka surat 23. Tajuk. Saya buka surat 25. Buka surat 23. Buka surat 23. Kitab pada menyatakan perintah pada segala mayat. Baris 4 pada atas tu. Yang dia kata, apabila keluar ia, dia kata, dan anak kekuburan, apabila keluar ia, ia anak kekuburan, dahulu, yakni sebelum daripada sempurna bilangan bulannya. Bulannya, ini 6 bulan tu lah. Ha, ini tak payah apa? Tak payah. Bayang tak payah. Mandi. Iaitu bila? Ha, kalau kita hidup tu sibian tu, kita tafsirkan lah. Iaitu bila dia tu tidak ada nyawa, tidak ada tanda bergerak, dan juga tidak ada rupa manusia. Ha, barulah yang seperti mana disebut dalam Minhajus Salam. Adapun tafsirnya, kita tengok dalam Hidayatul Sibyan. Ya, yang atas 6 bulan macam mana, bawah 6 bulan macam mana, kalau rupa anak Adam macam mana. Kau surat 24 baris 1. Wa qala syaikhul muallif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid darain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang Al-Syeikh Muhammad Zainuddin As-Sumbawi rahimahullahu ta'ala. Dan sunat bahawa dihantarkan kapas di atas segala lubang mayit itu. Ini lubang-lubang yang ada pada mayat, sama ada lubang hidung, lubang telinga, lubang jubur, lubang hidung lah biasa disumbat tu. Dan pada segala anggota tempat sujudnya, tempat sujud mayit dahi, ya kalapit lah. Ha, tu. Dan bahawa ditaburkan di atas tubuhnya tubuh mayit itu. Dan bahawa ditaburkan di atas tubuh mayit dan di atas segala susunan daripada sekalian susunan kepadanya kepada mayit, kapannya mayit. Dan atas segala kapas itu akan hanut. Hanut ini dhabiknya ialah kullu ma yutayyibu bihil mayitu.
Kullu ma yutayyibu bihi al-mayyitu. Setiap perkara yang memuangikan dengan dia, dengan ma tu, oleh mayat, akan mayat. Kullu ma yutayyibu bihi al-mayyita min miskin wa anbarin wa kafurin. Min miskin daripada kasturi, wa anbari daripada ambar, wa kafurin kapur. Okey, itu secara umum. Jadi dia tabu, sunat tabu mana? Sunat tabu di atas tubuh mayit supaya wangi, satu. Kemudian atas susunan daripada segala susunan kapan dia. Mana apa? Contoh kalau tiga kali tu, lapis pertama, tabu. Lipat. Lapis kedua, tabu. Lipat. Lapis ketiga, tabu. Lipat. Haa, tu eh. Dan atas segala kapas, kapas yang kita sumbat tu. Haa, tempat atas dari tempat sujud tu, sumbat tu. Haa, bolak. Mana wangi belakang lah. Dan seumpamanya, seumpama hanut. Dan dihantarkan sertanya, serta mayit itu. Bukan, sertanya, nya tu kena pada hanut lah. Dan dihantarkan sertanya, nya hanut itu akan kafur barus. Mana? Letak sekali dengan kafur barus. Sedangkan hanut itu sebahagian daripada barang secara umum yang memewangikan mayat. Antaranya kafur barus lah. Dan hendaklah diikatkan akan dua punggungnya mayat dengan perca kain. Nah, ya, belakang lah. Belakang tu diikat dengan dua tali. Ha. Dengan perca kain. Dan diikatkan akan kapannya kapan seorang dengan ikatan. Ini dengan ikatan yang kemas. Dan dibukakan akan ikatannya mayat itu daripada mayat di dalam kuburnya mayat. Dia ikat tu supaya tak mau bagi longgar. Tak mau bagi nampak apa najis apa semua. Jadi dia ikat. Bila nanti nak masuk dalam kubur, dia buka balik. Itu diterakkan menghadap kiblat. Dan bermula sembahyang atas mayit itu, tiada padanya pada sembahyang itu rukuk, dan tiada padanya sembahyang itu sujud. Tak ada dengan pandai-pandai buat bid'ah balalah finnar. Ya, takbir-takbir saja. Empat kali takbir. Dan bermula rukunnya rukun sembahyang jenazah tujuh perkara. Pertama, empat takbir. Dan kedua, niat. Rukunnya tujuh perkara. Pertama, empat takbir. Betul lah. Pertama, daripada tujuh, ada empat kali takbir. Allahu Akbar. Allah. Takbirnya macam takbir tu ihram. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Okay, satu rukunnya. Keduanya ialah niat. Padahal keadaannya, keadaan seorang tu berserta keadaannya niat itu berserta dengan takbir yang pertama. Jadi tak sah kalau takbir kedua, ketiga, keempat. Mesti takbir yang pertama. Mukoronah masuk sekali. Allahu Akbar. Dan ketiganya, ketiga daripada tujuh, berdiri bagi orang yang kuasa atasnya, atas berdiri. Manakala tak mampu, duduk. Macam biasalah, macam sembahyang fardu. Manakala dia berdiri, dia sembahyang duduk, tak sah main jenazah. Dan keempat, baca Fatihah pada mana jua tempat di dalam sembahyang. Mana-mana. Pertama ke, kedua ke, ketiga ke, empat, mana-mana boleh. Tetapi afdalnya nyosyaan bahawa keadaannya nyosyaan bacaan Fatihah itu pada kemudian takbir yang pertama. Allahu Akbar, terus baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sampai habis. Kemudian dan kelimanya, kelima daripada tujuh, membaca selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian yang selepas daripada takbir yang keduanya nyo daripada empat takbir. Allahu Akbar, baca Fatihah ataupun nak kosongkan rakaat pertama, rakaat pertama takbir pertama boleh. Atu Allahu Akbar, hak tu mesti baca selawat. Ataupun baca Fatihah dulu kemudian selawat boleh juga. Baca Fatihah boleh tiap-tiap rakaat, boleh mana-mana takbir. Dan keenam, bagi mayit dengan doa. Dan keenam, bagi mayit dengan doa yang bergantung. Dan keenam, bagi mayit dengan doa. Ini mendoakan mayit yang bergantung, yang ini yang bersangkut paut doa tersebut dengan akhirat sahaja, bukan dunia. Kemudian daripada takbiratul ihram. Kemudian daripada takbiratul ihram pula. Kemudian daripada takbir yang ketiga. Kemudian daripada takbir yang ketiga, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang ketiga tu doa kepada mayat. Macam mana doanya? Sekurang-kurangnya, sekurang-kurang doa itu ighfir lahu warhamhu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuninya dan merahmatinya. Tapi yang sempurnanya, dan bermula kesempurnaannya, kesempurnaan doa
Sempurna doa tu lah ke mana? Allahumma inna hadha abduka wa ibnu abdika kharaja min ruhi dunya wa sa'atiha wa mahbubihi wa ahibbaihi fiha ila zulmatil qabri wa ma huwa laqihi kana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi minna allahumma inna allahumma inna innahu nazala bika wa anta khairu manzulin bihi wa asbaha faqira ila rahmatik wa anta ghaniyun min azabik wa qad ji'naka raghibina ilaik syufa'a lahu wallahumma in kana muhsinan fazidhu fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz anhu wa laqihi bi rahmatika ridaka wa qad waqihi fitnatal qabri wa 'adabahu wafsah lahu fi qabrihi wa jafil ardi an jambayhi wa laqihi bi rahmatika al amna min azabika hatta tab'athahu aminan ila jannatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Habis tu doa yang sempurna bagi mayat. Dan sunat dibaca kemudian dari takbir yang keempat. Kalau kata takbir keempat, ada apa dah? Ini sunat lagi baca. Allahumma la tahrimna ajrahu. Janganlah wahai Tuhan, jangan kau haramkan akan kami akan pahalanya. Wa la taftinna ba'dahu. Dan janganlah kamu, dan jangan kamu berikan fitnah kepada kami selepasnya, selepas dia. Waghfir lana, dan engkau ampunilah akan kami. Walahu, dan akan dia, akan mayat. Walil muslimi, dan akan sekalian orang Islam. Nah, tu yang keempat. Habis. Kalau tak baca doa ni, yang keempat, takbir keempat ni, tak ada masalah. Dan ketujuhnya salam. Jadi kalau tak baca doa pada muslimi, tak sah dah. Paling kurang, Allahumma ghafir lahu warhamu. Selesai. Dan ketujuh salam yang pertama. Kemudian ini selepas daripada takbir yang keempat, salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi kalau lepas takbir keempat tak baca apa, tulis salam lah. Kalau baca, lepas pada bacaan tu lah. Kemudian kata mu'alih rahimahullahu ta'ala, dan bermula yang sunat padanya, dan bermula yang sunat padanya semayang jenazah itu, bahawa membaca a'udzubillah dahulu, yakni sebelum daripada baca al-fatihah. Baca sunat juga. Ha, sunat baca a'udzubillah di dalam semayang ataupun di luar semayang. Bahkan sebagian ulama mengatakan wajib baca pula a'udzubillah minasyaitanirrajim. Daripada baca al-fatihah. Dan bahawa memanjangkan doa kemudian daripada takbir yang ketiga. Ha, tu yang baca doa panjang-panjang tu. Ha, jadi tak ada isu melewatkan tanah mayat dok, sebab memang dianjurkan oleh syarak untuk doa panjang di rakaat dok, di takbir yang ketiga, selepas takbir yang ketiga. Dan hendaklah bahawa keadaan doa itu dengan doa yang warid yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sunat bahawa keadaan kepada laki-laki itu ketika semayangkan atasnya atas laki-laki itu jalan pihak kiri imam. Ha, mana? Kepala laki itu berada di sebelah kiri imam. Ha, dia memanjang, mana imam tu berdiri dalam keadaan kalau orang laki-laki ini kaki dia muka dia, kepala dia berada di kiri imam. Sunat aja, bukannya syarat sah. Dan kepala perempuan itu jalan pihak kanan imam. Ha, pihak kanan pula kalau perempuan berada, kepalanya tu belah kanan imam. Okey. Inilah yang mana laki-laki belah kiri, perempuan belah kanan ni. Qaul, pandangan yang mu'tamad daripada beberapa qaul. Maknanya ada khilaf. Ni pandangan mu'tamad. Habis. Dan sekurang-kurang tanam mayit itu, hendaklah bahawa keadaannya, keadaan mayit di dalam apa tu? Di dalam apa tu? Ha?
Ha? Di dalam galian. Dalam galian. Dia tak ada titik. Di dalam galian yang menegahkan akan nyata, yang ni zahir bau nyonya mayat, zahir bau busuk. Ha, korek sedalam dalamnya. Sedalam dalamnya mayat mana? Adalah kita ada sibiat, iaitu bila kita berdiri dan angkat tangan. Ha, tu kodar dalam dia. Ha, kalau azam kena dua kali. Pada tanam tu, pada liang lahat. Liang lahat tu juga. Liang lahat. Liang lahat. Lepas tu, dia lagi ni. Ha, ni simpan kat sini. Ni hadap kiblat. Tu liang lahat. Jika bumi itu kuasa. Ha, kuasa mana mampu lah. Mana? Dia tu bukan tanah lembut. Tanah dia keras elok. Maka lahat itu, iaitu lahat bahawa digalikan pada lambung kubur itu pada jihad kiblat. Ha, lubang ke lubang, lambung tu? Ha? Lubang. Lambung. Ha, lambung mana? Belah kiri lah. Macam, kan dia macam luang tu, tepi tu. Lambung lah. Pada lambung kubur itu pada jihad kiblat. Ha, mana kita? Kan dia straight tu. Ni hadi nak simpan orang kiblat. Lambung. Dan hendaklah keadaannya keadaan lubang itu di dalam keadaannya keadaan kubur tu di dalam lubang. Ha, mesti lah lubang. Eh? Jika ada bumi itu, berdia tu. Tarbis, yakni tanah cerai. Oh, cerai, tanah lembut. Tarbis. Hah? Nipi. Gebi. Oi. Oh, gebi. Oh, tak tahu. Ni tanah cerai. Tanah dia tak bagus, tak kuat. Boleh cair, boleh lembek. Ha tu. Ani tarbis, cara baca dia. Iaitu tanah yang kalau bumi dia tarbis tu, bahawa digali tempatkan dia kan kubur tu dan binakan di tengahnya nya kubur. Ha, mana apa? Iaitu dia panggil sebagai apa tu? Sikun apa? Ha? Alah sikun lah yang lubang parit tu. Ha, lubang parit tu di tengah tu. Ha, tu bagi tanah yang tak apa elok. Dan jika ada bumi tadi. Dan sunat bahawa diluaskan akan dia akan tanah tu, lubang tu, dan didalamkan akan dia akan lubang tu qadar seperdirinya nyo seorang dan seperanjungan. Nah, seperdirian makna berdiri, seperanjungan bila angkat tangan ni. Ha, angkat tangan tu seperanjungan. Ha, kitab Safinah Safinah Mutali, oh Safinah Mutali pula, Safinah tu najah, basqah, basqah tu seperanjungan. Tu dalam dia lebih elok. Dan wajib bahawa dihantarkan akan mayit itu di dalam kubur nyonya mayit di atas lambung nyonya mayit, iaitu lambung mana? Lambung yang boleh hadap kiblat lah. Dan bahawa dihadapkan kepada kiblat, lambung kanan lah biasanya. Dan sunat bahawa, jadi kalau nak letak mayat macam mana? Dia kena suruh kepala dulu. Kepala dulu baru kaki. Dan seperanjungan daripada kiblat. Dan sunat bahawa keadaannya, keadaan mayat itu lambungan yang sebelah kanan. Ha, ia lambung kanan. Dan sunat bahawa berkata orang yang menurunkan akan dia akan mayat ke dalam kuburnya. Ha, ni sunat bagi orang yang duduk dalam kubur nak turunkan mayat tu. Bismillahi wa ala millati rasulillah Allahumma sallamahu ilaik. Oh, sambut mayat. Nak menurunkan mayat. Dan sunat bagi orang yang duduk pada tempat menanamkan orang yang mati itu bahawa genggamkan akan tanah kubur itu 3 kali dibaca pada kali pertama minha khalaqnakum dan kali kedua wa fiha nu'idukum dan pada kali yang ketiganya wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ha, ni bagaimana? Bagi orang yang tanam tu. Jadi 3 kali. Baca tu. Ambil kaki pertama, kali pertama, geram, letak. Minha khalaqnahum, khalaqnakum. Kali yang kedua, wa fiha nu'idukum. Yang kali ketiga, wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Dan sunat bahawa diturunkan dia, diturunkan mayat itu padahal terdahulu kepalanya punya mayat. Ha, turun kepala dulu dengan kaki dulu. Kalau buat kaki dulu tak ada masalah, tapi tak sunat. Seperti membawakan dia kan mayat itu daripada rumahnya punya mayat. Ha. Dan sunat ditalqin akan dia akan mayat. Kemudian ini selepas daripada ditanamkan akan dia akan mayat. Talqin tu ada sunat. Kitab Minhajul Talibin ada. Jika ada ia seorang mukallaf apa talqin ni umur 7 tahun buat tahlil 7 hari 7 malam. Kalau otak. Oh, tak payah. Eh? Anak mati 7 tahun tak payah, dia bukan mukallaf. Jadi tak payah talqin pun tak apa, terus tanam lah habis selesai. Dia tu ahli syurga dah. Ni buat tahlil 7 hari 7 malam. Siapa mati? Anak saya mati. Umur apa? 6 tahun. Allah kata. Bawa kena pergi. Kita bagus lah. Tak boleh makan. Macam hang tu. Oh, kaki makan. Tak apa. Dan disunat ditakziahkan ahlinya, ahli mayat. Kemudian selepas daripada matinya nya mayat sampai 3 hari lamanya nya takziah. Lama takziah 3 hari je. Lebih daripada tu tak ada lah takziah tu. Dan tiada harus ditanamkan dua mayat dalam kuburnya nya seorang, yang satu kubur yang sama. Kita gorek, gali satu kubur, tanam dua orang, tak boleh. Tapi melainkan kerana uzur sangat hajat. Ah ha, tu tak apalah. Tak ada dah tanah lain. Hak tu je ada. Ha, masuk. Ramai sangat orang mati. Contoh COVID ke ramai sangat mati, memang tak ada dah kubur lain. Masuk sekali dah dua orang, tiga orang. Dan tiada pula harus digalikan kubur itu dahulu, yakni sebelum daripada hancur mayat di dalamnya, di dalam kubur tu. Tak boleh buat keluar balik mayat melainkan dah hancur. Ha, boleh buat keluar. Macam Saudi lah. Eh, kalau kita buat keluar juga, hukumnya haram. Tak boleh. Mayat yang lain padanya. Nanti, kerana ditanamkan. Ha, kerana sebab apa digali? Kerana ditanamkan mayat yang lain padanya. Pada kubur tersebut. Atau lain, atau lain daripada kubur tersebut. Mana nak pindah apa mayat yang sedia ada tu. Ha? Ha? Kecuali wadih lah, wadih tak apa. Oh, soalan ini. Ha? Ha? Tak sunat kok. Ya, lepas 3 hari mati mayat. Bukan lepas hari, lepas 3 hari tahu. Kemudian kata Mu'alif rahimahullahu ta'ala, kitab pada menyatakan zakat. Dan bermula zakat itu rukun yang ketiga daripada segala rukun Islam yang lima. Yakni diwajibkan pada dua hijrah selepas Ramadan. Ramadan pun dua hijrah. Lepas itu pada masa itu ada zakat fitrah. Yang tersebut dengan ijma'an. Ketiga daripada segala rukun Islam yang lima, yang tersebut dengan ijma' secara umum. Dahulunya dan bermula segala bahagian zakat itu amat banyak. Setengah daripadanya zakat, zakat emas dan perak. Itu dia panggil zakat an-naqdain, zakat harta lah sini. Sini zakat harta lah zaman kita ni. Yang berduit, yang beremas, yang berperak, yang duit tu simpan duduk saja tu, dia masuk dalam an-naqdain. Dan iaitu wajib atas tiap-tiap orang yang memilikkan, yang memilikkan oleh tiap-tiap orang akan 20 mithqal. 20 mithqal lah sekarang kita guna 85 gram. Daripada emas yang bersih. Bersih makna tidak dihancurkan. Dia stokor-stokor tu. Tu bersih. Tak hancur, tak gosok. Atau 200 dirham. Tu daripada perak. 200 dirham. 20 mithqal daripada emas. Semua tu 85 gram lah. Kalau 85 gram emas. Perak yang bersih. Bersih mana tidak dihancurkan juga. Dan lagi lalu atasnya, atas simpan zakat, simpan zakat, simpan mah perak tu, lalu atasnya atas orang yang menyimpankan zakat, apa mah dan perak tu, oleh haul. Ini setahun.
setahun mana? Setahun hijrah. Padahal ia, ia seorang di dalam milik, di dalam miliknya, milik emas dan perak. Jadi kalau dia dah cukup nisab 20 mithqal, 85 gram. Okey, start dari situ, mula tarikh setahun. Kalau sampai tahun depan dia masih kekal, ini sok dia wajib bayar zakat. Kalau tidak, tidak wajib bayar zakat. Kurang. Dan dikeluarkan daripada yang demikian akan serobok usurnya, apa dia? 2.5%. Macam mana nak kira serobok usur? Ha, kira sini gila. 1/4 itu serobok. 1/10 itu usur. 1/4 kali 1/10, 1/40. 1/40 bersamaan 2.5%. Faham? Dan apa yang lebih daripada nisab itu, maka iaitu yang lebih itu dengan hisabnya. Jikalau sedikit sekalipun. Apa maksud dia ni? Okey, contoh dia hisab zakat 20,000. Hisab zakat pula. Nisab zakat 20,000. Yang agak pendapatan contohlah, bukan zakat pendapatan, zakat harta, ataupun mas perak 20,000. Okey, sekarang ni satu Muharram dah 20,000. Okey, start. Start nisab. Sampai satu Muharram tahun depan, kalau dia masih kekal, okay, wajib zakat. Jadi kalau tambah lebih pada 20,000 macam mana? Adakah kena kira 20,000 saja? Contoh 30,000 dia ada. Adakah kena kira nisab tu 2.5% kali 20,000 yang merupakan nisab cukup-cukup? Tak. Kira hak 30 je lah sekali. Hak tu maksud dia yang lebih sikit tu kira sekali. Mana? 2.5% kali 30,000, bukan kali 20,000. Walaupun 20,000 tu ialah nisab dia. Dia kena kali 30,000. Mana kali keseluruhan harta simpanan dia. Setengah daripadanya daripada zakat ialah zakat harta perniagaan. Ini perniagaan. Dan iaitu zakat harta perniagaan. Wajib zakat itu tiap-tiap orang yang memilikkan daripada harta perniagaan itu akan suatu. Jikalau sedikit sekalipun, ini lebih sedikit sekalipun, wajib atasnya seorang menghargakan harta perniagaan pada tiap-tiap akhir jualan dengan barang yang dibelikan akan dia akan barang itu dengan dia dengan harta perniagaan tadi. Jika perak, maka perak, dan jika emas, maka emas. Ini kita kata dah, zakat-zakat perniagaan ni kiranya ialah hasil jualan tolak belanja. Hasil jualan semua tolak belanja. Hasil jualan yang ditanggung, hasil jualan tolak belanja. Hasil jualan yang ditanggung tolak belanja kalilah 2.5%. Nak tu. Kalau cukup nisab kali 2.5% baru bayar. Kalau tak cukup nisab tak ada lah. Jika perak maka perak, maka jika sampai dengan dia dengan kiraan tadi akan nisab, maka dikeluarkan zakatnya. Nya perniagaan dengan serobok usyur sama juga 2.5%. Jadi kalau hak biasa ni yang tak membabitkan syarikat-syarikat lah, kalau syarikat-syarikat kena kira lain lah, tu kena pergi jabat mufti, pergi jabat zakat tu, dia ada kira firma-firma apa benda tu, dia rumit lagi dia punya jalan kerja. Ini yang biasa punya, iaitu hasil jualan tolak belanja total kira-kira balance itu ada cukup nisab. Cukup nisab, cukup nisab kali 2.5%. Tu je. Okey, cukup nisab wajib bayar, maka dikeluarkan zakat daripada dengan serobok usyur 1/4 kali 1/10, yakni 2.5% daripada harganya, harga perbelanjaan tadi. Dan jika tiada sampai nisab padanya, tiada wajib zakat padanya. Padanya pada orang yang berniaga tadi. Kemudian pula, maka jika ia seorang memilikkan akan hartanya seorang, hartanya perniagaan itu dengan nisab daripada emas atau perak. Jadi jika ia seorang memilikkan akan hartanya seorang, harta apa? Perniagaan lah. Perniagaan itu dengan nisab daripada emas ataupun perak, atau milikkan dengan yang kurang daripada nisab, padahal ada di dalam miliknya seorang yang mencukupkan akan nisab, maka awal haulnya, haul perniagaan itu daripada milikkan akan nisab emas ataupun perak itu. Ke mana ni? Dia kata, jika ia seorang memilikkan akan hartanya seorang perniagaan itu dengan nisab daripada emas ataupun perak. Yang ini dia memilikkan perniagaan itu melalui nisabnya emas ataupun perak. Satu. Ataupun memilikkan dengan yang kurang daripada nisab. Okey. Dia milik sesuatu tapi kurang nisab dia. Okey. Tadi perniagaan itu ada nisab, tapi nisab dia daripada emas dan perak.
Hak ni pula yang kedua, kurang nisab. Padahal ada di dalam miliknya, milik seorang itu yang mencukupkan akan nisab. Milik satu, perniagaan satu. Kalau digabung dengan milik dia tu, dia cukup nisab. Tapi kalau perniagaan saja tak cukup nisab. Okey. Maka awal haulnya, awal haul orang tu daripada milikkan akan nisab ma ataupun berak. Dan jika dimilikkan akan harta perniagaan itu dengan harta habis titik. Maka dia kata, maka awal haulnya, haul orang yang milikkan perniagaan itu, harta perniagaan itu dengan nisab daripada emas dan berak tu, maka start haul dia ialah bila dia memilikkan, bila dia memiliki nisab emas ataupun perak, iaitu dia cukup harta kadar nisab emas, kadar nisab perak. Ah, start pada tu dia kira haul dia untuk tahun depan. Kalau masih kekal, wajib zakat. Kalau tak kekal, tak wajib zakat. Ini dia ada dua. Perniagaan yang dimilikkan, harta perniagaan itu dengan nisab daripada emas. Cukup nisab daripada emas. Ataupun tak cukup nisab daripada emas. Tak cukup nisab. Tapi bila dikalikan, ditambahkan dengan harta milik dia, cukup nisab. Maka start dia lah ke mana? Start haul dia. Iaitu start haul dia ialah apabila dia memiliki nisab cukup emas dan perak itu. Dan jika dimilikkan akan harta perniagaan itu dengan harta apa tu? Harta genih. Harta qiniyah. Tu. Harta qiniyah. Iaitu harta qiniyah yang tiada berkehendak ia seorang dengan dia, dengan harta tersebut akan perniagaan. Yang tiada berkehendak ia seorang dengan dia, dengan harta kiniah tu, kiniah. Dengan harta kiniah itu, iaitu yang tiada berkehendak, iaitu harta kiniah. Dia kata jika dimilikkan akan harta perniagaan itu dengan harta kiniah, iaitu harta kiniah yang tiada berkehendak ia seorang dengan dia, dengan harta kiniah itu akan perniagaan. Atau milikkan harta perniagaan itu dengan emas ataupun perak yang kurang daripada nisabnya, nisab emas perak, padahal tiada pada miliknya seorang yang mencukupkan akan nisabnya. Maka bermula awal haulnya, haul seorang itu, iaitu hari yang memulai akan berniaga dengan dia, dengan harta tersebut. Jadi dia kata kalau dia itu memilikkan akan harta perniagaan tu dengan harta kiniah. Apa yang harta kiniah? Iaitu harta yang dia tak berkehendak pada dia untuk berniaga. Ataupun memilikkan harta perniagaan dengan emas atau perak yang kurang daripada nisabnya, kurang nisab. Dia guna emas perak dengan perniagaan itu kurang nisab, tapi hal keadaan ada dalam pemilikannya menyebabkan cukup nisab emas perak tersebut. Maka haul dia start bila? Iaitu haulnya itu bermula pada hari yang dia mula berniaga. Kalau berniaga dua sofa, sofa lah. Kalau berniaga dua Ramadan, dua Ramadan lah. Tu zakat perniagaan. Dan setengah daripada zakat itu ialah zakat segala tanaman. Dan biji-bijian dan segala buah-buahan. Kalau biji-bijian, okey, ini tanaman. Buah-buahan tanaman juga. Maka bermula zakat segala bijian itu wajib pada segala makanan yang mengenyangkan pada ketika ikhtiar saja. Ikhtiar mana bukan darurah. Mana kalau makanan itu makanan yang memberi kenyang ketika darurah, tak kira lah. Ini ketika ikhtiar, boleh pilih. Mana? Seperti gandum. Gandum waktu ikhtiar. Memang kita ikhtiar untuk makan gandum untuk kenyang. Tidak ada darurah untuk makan gandum. Memang kita makan gandum, contoh. Dan, apa itu? Beras. Beras. Dan kacang. Dan kacang full. Kacang full lah. Kacang full nama dia. Kacang dan. Dan full ni sama lah. Dan full. Oh tu dan.
Oh gitu. Kacang buluk. Mana buluk-buluk ah. Dan zakat segala buah-buahan itu wajib pada buah tamar dan anggur saja, ni mazhab Syafi'i. Jadi kalau ada pejabat mufti kata seluruh tanaman, wallahu a'lam, tu mazhab lain, mazhab Hanafi. Dan bergantung zakat itu dengan segala biji-bijian itu apabila sudah keluar buahnya, buah bijian itu serta keras bijinya, nyo bijian tu. Dan bergantung ia bijian itu dengan segala buah-buahan itu apabila nyata alamat baiknya, baik buah itu. Ha, bergantung zakat. Mana bergantung zakat? Mana bergantung kewajipan zakat itu? Lagaran ada tangkai lagi tak? Dia buang habis dah semua. Maka bila cukup nisab, ha, sila kena. Daripada segala, daripada segala, ha, daripada segala hampanya, daripada dah bermula nisab tiap-tiap satu daripada segala buah-buahan, biji-bijian, bukan, silap-silap, dan dibersihkan akan dia, akan buah tadi, daripada segala sam, daripada segala hampanya. Hampa ni benda-benda hak macam lebih kurang biji dia. Ha, biji dia tu. Macam set-set benda dia, dia nak bagi zakat buah-buahan ni, dia kena buah je. Jadi tangkai kena buang, kulit kena buang. Okey. Ha, sampah dia boleh. Hampa-hampa. Boleh. Ha? Oh, nak abang tak reti. Oh, nak abang tak reti, faham? Hampanya dan kulitnya, kulit buah tu, dan tangkainya, tangkai buah tu. Eh, biji dah lah. Hampa. Hampa tu boleh? Tak tahu, apa? Ha? Apa dia, apa? Kalau perak dia, boleh kulit luak pun dah. Hampanya. Hampanya. Allah lah, full pun jam. Hampa ke mana dah? Hampa? Lah, abang tak kerti. Hampa je lah. Tak tahu, dia isi lah. Tak tahu. Ha. Kulit luar tu, tu hampa dia panggil. Oh, yang macam beras, macam padi tu. Yang kuning-kuning tu, hampa tu. Dalam tu beras dia. Ha, dalam tu yang kita nak tu. Itu yang bagi zakat tu. Yang hampa yang warna kuning tu, kalau pedah, pedah ada beras tu, padi tu, hak luar kuning tu, ah tu tak, tu kena buang tu. Tangkai kena buang. Satu ranting kena buang. Kulit kena buang. Ah, tinggal isi je. Hak tu yang kena wajib zakat. Hak tu baru wajib zakat. Dan bermula nisab tiap-tiap satu daripada segala buah-buahan. Mana tadi? Hilang lah. Dan bermula nisab tiap-tiap satu daripada segala buah-buahan, biji-bijian, 5 ausuk. Ha, 5 apa? 5 ausuk, iaitu 300 gantang. Yang telah bersih ia buah-buahan tu daripada segala hampanya. Ha, tadi itulah. Yang warna kuning beras tu contohnya. Ha, padi tu, warna kuning tu, tu hampa. Dan kulitnya, kulit buah tu dan tangkainya buah tu. Noktah. Dan bermula 5 ausuk itu, iaitu 5 ausuk 300 gantang. Oh, disebut dah. Dan kemudian pula, jika ada ia buah-buahan itu dituangkan dengan tiada payah, dituangkan, disiramkan. Disiram, tuang-tuang dengan tiada payah, seperti dengan air hujan. Ha, tak payah lah. Atau batang sungai yang diampangkan, yang diampangkan, yang dialirkan, seperti adat negeri Sambawi. Ha, negeri dia.
sumawi. Maka wajib padanya pada orang tersebut dikeluarkannya nya apa? Apa nama? Buah-buahan tadi tu. Satu usyu, satu per sepuluh. Yang sempurna mana yang bebas daripada hampa, kulit, tangkai tu. Mana? Bersihlah. Maka usyur itu iaitu usyur satu bahagi daripada sepuluh bahagi, itu semua tahu. Dan jika dituangkan, jadi disiramkan, akan dia akan buat itu dengan payah seperti dibuangkan dengan air yang dihangkutkan atau yang dibelikan. Ha, payah tu. Dan lainnya, lain tersebut daripada yang berkehendak kepada belanja, maka iaitu wajib dikeluarkan zakatnya hanya seorang dengan senisfu usyur. 1/2 kali 1/10. Apa? 1/20. Sikit lagi. Tadi 1/10 sebab dia mudah. Kalau payah 1/20. Apa? Ha? Kena zakat. Tapi satu usyur. Apa tak kena zakat? Ha? Apa? Banyak. Ini sikit lagi 1/20. Hang ni reti matematik dah ni. 1/20 ke 1/10? 1/20 lah sikit. Allah demo. Allah bagok demo. Sikit lah sebab dia guna belanja dah. Dan setengah daripada segala zakatnya. Zakat yang tersebut tu, itu zakat fitrah. Setengah daripada segala zakatnya. Zakat fitrah. Dan iaitu zakat fitrah wajib ia seorang atas tiap-tiap orang yang memilikkan akan suatu yang lebih atas belanjanya seorang, dan belanja segala orang yang wajib atas belanjanya seorang daripada segala anak buahnya. Anak buah ni anak-anak dia, anak dia lah, dan segala hamba sahayanya seorang pada malam hari raya itu dan siangnya hari raya. Nampak? Jadi yang kata mampu bayar zakat fitrah ni apa dia? Iaitu dia ada belanja untuk dia, belanja untuk orang yang wajib dia nafkahkan, isteri, anak-anak, hamba. Kalau ada lebih, mana dia wajib zakat. Mampulah tu. Zakat apa? Zakat fitrah. Kalau dia mampu sebahagian, tak mampu sebahagian lain, wajib bayar yang sebahagian. Bukan yang tak wajib tu. Ku mampu RM3 ya, RM3 lah. Contoh. Contoh untuk air raya tu, untuk dia ada, untuk keluarga ada, tinggal balance RM3. RM3 pun RM3 lah. Kena bayar RM3. Kemudian kata Imam Ali rahimahullahu taala, dan dikeluarkan satu gantang daripada tiap-tiap orang yang melazimkan oleh nafkahnya. Dan dikeluarkan satu gantang daripada tiap-tiap orang yang melazimkan oleh nafkahnya seorang daripada orang yang Islam, dan dikeluarkan satu gantang. Satu gantang lah zakat setiap orang. Kalau kita gantang lah, kalau kita ni sekarang ni ringgit tu. Setiap gantang, satu gantang daripada tiap-tiap orang yang melazimkan oleh nafkahnya seorang. Siapa? Suami lah. Suami, isteri, anak tiga. Lima orang ni wajib bayar. Lima gantang. Contoh. Nafkahnya pada orang daripada orang Islam. Islamlah, kalau kafir tak wajiblah. Dan jikalau ia anak tersebut kecil baru diperanakkan sekalipun, tapi dia masuk Ramadan, dia masuk Syawal, wajib zakat. Dia beranak 7 malam 30 Ramadan. Dia beranak, lepas tu mati pukul 12 malam 1 Syawal. Wajib zakat sebab dia sempat hidup pada Ramadan dan Syawal. Seperti diperanakkan dia akan anak itu hampir hendak masuk matahari pada hari yang akhir daripada bulan Ramadan itu, dan hendaklah bahawa keadaan habis henti. Dia tak habis tu. Bukan setakat sebelum, bahkan selepas raya pun dia kena hidup. Kalau dia lahir 7 malam 30 Ramadan, maghrib pukul 7:30, 7 suku mati. Itu tak wajib. Sebab dia kena hidup Ramadan dengan Syawal. Dan hendaklah bahawa keadaan satu gantang makanan itu daripada barang yang kebiasaan makan yang mengenyangkan bagi ahli negeri. Kalau kita beras Indonesia beri bayar zakat fitrah dengan tu lagi berah. Itu dengan duit.
negeri tempatnya seorang pada kebanyakan hari setahu. Ha, makanan asasi apa yang setahu ni dia makan apa yang mengenyangkan? Ha, beras, beras. Ada roti, roti. Ada pisang, pisang. Eh? Yang bermula kadarnya, kadar zakat fitrah satu gantang itu 40. Empat keluk, iaitu rauk. Empat keluk, iaitu rauk. Rauk lah, rauk. Rauk, rauk. Itu. Ha, itu rauk. Empat kuluk, empat rauk dengan dua tapak tangannya. Eh, rauk lah ni. Ambil berah. Oh, itu. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ha, tu satu gantang. Orang yang pertengahan kejadiannya hanya tangan, jangan orang besar kan. Tak azam sampai ke timur tu, dia ambil itu mampus itu. Untuk satu negara punya. Ha, mampus ya boleh. Satu azam boleh zakat. Dia pun guna tangan dia. Tangan dia dari per sini sampai Selangor, dia pun kaut, oh mampus. Itu satu negara makan tu. Ya ya. Tak boleh redo, redo sekali. Poh. Ilo lagi. Ya, cerak. Dia laka je, kuih tak betul. Dan bermula timangannya, timangan satu gantang itu 5 kati dan sulus kati. Yang ni 5 1 per 3 kati. 5 1 per 3 kati daripada kati Baghdad. Ha, itu. Ukuran lama je tu. Sekarang bagi duit. Zak napi. Tak klik situ. Habis. Apa? Lah kita masa sampai bukan kurang. Bukan 2 poin lebih ke? Ha? Ya memang dapat cupok. Dan yang Malaysia, cuba tengok Google. Zakat Malaysia berapa kilo? Zakat fitrah. Nah, itu itu. Dia dia lain-lain. Kalau Malaysia je nak. Dia rasa Malaysia 2 poin lebih ya. Kan? Dia ikut berah. Dah berah je nak. Masa mati. Masa mati. Basmati? Ha? Yang paling besar. Yang paling mahal kali. 27. Macam 27. Oh, kalau Malaysia 2.6 ke 2.7. Dari negeri lain-lain ah. Dia ijtihad masing-masing ah. Jadi dia maknanya dia ijtihad masing-masing. Macam zakat mah lah sama juga. Negeri lain-lain. Zakat Terengganu, zakat Terengganu, zakat Terengganu 20,000, 20,000 contohnya. Zakat Pinang 21,000, zakat Perak 22,000 gitu. Dia lain-lain. Wallahu a'lam, dia kira macam mana? Kena tanya ahli zakat. Habis. Wah, wow, sampai 20 muka ni kita baca. Kemudian kata mu'alih rahimahullahu ta'ala, kita pada menyatakan puasa. Dan bermula puasa itu rukun yang keempat daripada segala rukun Islam yang lima. Kenapa yang keempat? Kerana yang pertama itu syahadah kita tu ya. Satu dah. Kemudian kedua semayang. Semayang kenapa? Kerana dia ibadat yang paling ringan. Kemudian yang ketiga zakat. Kenapa? Kerana ibadat yang paling itu melainkan wajib atas orang yang Islam lagi baligh. Nah, orang Islam lagi baligh, iaitu orang yang baligh lah. Okay. Lagi berakal. Nah, dia itu mesti berakal. Mana dia kalau tak Islam tak. Inna Allah.
Keduanya, pertama Islam wajib puasa. Gula. Lagi pula baligh. Baligh wajib. Tak baligh tak wajib. Tapi kalau puasa, kalau dia mumayyiz sah. Tak mumayyiz tak sah. Tu ya. Lagi berakal kalau gila tak wajib. Serta kuasa ia seorang atasnya. Nya tu kena berpuasa dah. Atasnya nya puasa. Lagi suci daripada haid dan nifas. Dan apabila sempurna dah bilangan bulan Syaban itu 30 hari. Tu wajib puasa. Dia panggil ada ghaim, ada mendung ketika kita tengok dalam bulan tak nampak. Maka esok mencukupkan 30 hari. Kalau esok pun tak nampak, itu esok mesti puasa juga. Dia tidak ada 31, tak ada. Tu ataupun dilihat akan bulan Ramadan itu pada malam hari yang ke-30 daripada bulan Syaban. Tu wajib puasa juga esok hari. Dengan syarat dia naik saksi itu ialah orang yang adil, orang laki-laki. Dia itu ada pendengaran dan penglihatan, boleh cakap dan bersaksi depan hakim. Tu siapa yang tengok oleh seorang yang adil padahal telah sabit ia anak bulan pada qadhi. Ataupun telah sabit ia orang adil itu, jadi dari sudut penyaksian pada qadhi, maka wajiblah oleh puasa atas umum sekalian manusia di bawah perintahnya perintah qadhi tu, mana di bawah pemerintahan tu. Yang Malaysia tu satu negara. Indonesia satu negara. Dan jika tiada sabit pandangan pada qadhi, maka wajib puasa atas orang yang memandangkan dan yang membenarkan akan dia, akan orang yang memandang saja. Dan jika tiada sabit pandangannya, pandangan anak bulan pada qadhi, mana tak sabit ada pengakuan nampak anak bulan, maka wajib puasa atas orang yang memandangkan, yang ni orang yang dapat lihat tapi tidak menyaksikan depan qadhi. Dia dapat lihat, maka wajib dia puasa. Dan juga orang yang berpuasa tu wajib puasa, iaitu orang yang membenarkan orang yang pandang. Jadi contoh orang fasik pandang, dia membenarkan, betul ni, maka dia wajib puasa. Jadi orang yang membenarkan orang yang orang tersebut dapat lihat enam bulan, dia tak syarat adil. Walaupun fasik, walaupun budak-budak, walaupun perempuan, tapi kalau dia membenarkan, wajib dia puasa. Contoh azan, dia tengok hari anak bulan, dia pun kata, saya nampak anak bulan, padahal tak ada hari esok. Maka orang yang membenarkan dia wajib puasa, dan orang dia sekali wajib puasa. Korek hidung mah. Korek hidung tu. Bagus lah. Faslun. Soalan. Kalau apa? ESB. Apa tu? ESB. Kenapa? Kenapa ASB? ASB simpanan tu? Kenapa? Kena zakat? Ilah tuan sebab zakat. Kena. Kalau atas perangai harus. Kalau atas perangai haram, tak kena. Tu zakat simpanan. Dia asal cukup risau, lepas tu cukup setahun, wajib zakat. Kalau tak cukup risau, ambil lah macam mana pun. Okey. Bagilah 10,000. Korang yang tak mampu. Miskin semua buat dakat. Miskin. 0.5%. Kalau 3,000, 10%. Lebih kurang 600. 600. Bagi kat senang lah. Bagi siapa-siapa boleh lah. Mampu yang itu. Paruk lah. Mana siapa-siapa boleh. Aduh. Tak boleh. Bagi kat diri sendiri. Kita tak tanggung. Adik-adik boleh. Adik-adik yang bukan kita tanggung. Kalau kita tanggung tak boleh ya. Aku miskin. Aku miskin. Kita kategori fakir. Kita mengaji, yang tak mengaji tak apa. Aku ngaji kaya 40,000 pun fakir juga. Tak apa, baik tak tahu, tak apa. Sirna iftiqah tak tahu, tak apa.
Ha, tadi buat apa ni? Ha, tiwa fasah apa semua tak tahu, tak apa. Ha? Tak kena. No. Apa satu lagi? Ada satu lagi. Ada satu lagi. Apa dia? Yalah. Ha? Dah tadi yang kata itu pun tak tahu. Apa ya? Ada yang tu tiwa fasah tu surah. Apa satu lagi? Yang akhir-akhir yang kata itu pun tak tahu. Apa ya? Tadi yang surah tu, surah tu ada ada satu lagi benda. Apa dia? Allah tak ingat. Ha? Bukan tu, kat sini, kat sini. Ha, ni. Ha, dia. Pasal ni. Ha, ni, ni, pasal ni. Ni yang lupa. Ha, boleh. Ada lagi, ada lagi. Hantar. Segini nak? Segini nak FD kuat tu semalam. Oh. Eh, tadi, tadi. Tadi, tadi. Tak. Ha? Ha, itu kata. Benda lah. Ingat lah kita. Ada yang kita kata. Oh, Zah. Tu, tak tahu Zah. Kita bawa peluang Zah. Ada ke? Ain surau ke? Ha. Aku macam ada lagi satu. Pergi orang. Mana kuliah hari tu eh? Oh, eh? Kata mu'alih rahimahullahu ta'ala. Ha, sebab. Ha, sebab saya kata. Ha, ha, bersama dia. Ada kali lima. Ha, tak boleh kategori fakir. Ha, kaya-kaya. Kaya tuan dapat. Ha. Itu. Ho, ho, ho. Oh, ingat mati tadi orang tanam. Faslun ay hadha faslun. Dan bermula segala syarat sah puasa itu 6 perkara. Pertama, Islam. Islam dengan mana? Sejak fajar sampai maghrib dia kena Islam. Tak Islam kafir, kafir pula, tak sah, tak sah puasa. Dan kedua, tamis. Mana sejak daripada subuh sampai maghrib kena tamis. Kalau dia tu tiba-tiba gila, maka hukumnya tak sah. Dan ketiga, suci daripada haid dan nifas pada sepanjang harinya nyeposo. Mana kalau seminit nak berbuka keluar haid, batal. Dan keempat, niat pada malam dan sah niat puasa sunat itu dahulu, yakni sebelum daripada tergelincir matahari, dengan syarat bahawa jangan ada ia seorang mengerjakan barang yang membatalkan puasa dahulu, yakni sebelum daripadanya, sebelum daripada tergelincir matahari, ini sebelum zuhur. Okay, untuk semayang fardu, untuk puasa fardu sama ada kafarah ke nazar ke ataupun Ramadan, wajib pun niat malam. Okay, itu sebelum subuh. Atas pandangan mazhab Syafi'i. Kalau untuk puasa sunat boleh sebelum zawal. Asalkan tidak buat perkara-perkara yang membatalkan puasa. Tetapi jatuh ia, yakni berlaku ia niat di dalam malam itu terlebih utama ini pada puasa sunat. Dan wajib pada puasa fardu itu ditakinkan akan ia akan puasa fardu. Mana fardu Ramadan, puasa nazar, puasa kafarah, tanpa disebutkan sebab kafarah pun tak ada masalah. Dan dijatuh yang diberlakunya akan dia akan niat itu di dalam satu suku daripada malamnya yang seorang, hatta ketika semayang sekalipun, hatta selepas buka puasa sekalipun, hatta belum semayang maghrib sekalipun. Ha, boleh. Dan yang terlebih utama bahawa dijatuhkan dia akan niat itu di dalam thuluts yang akhir. Ha, lebih utama, lebih afdal daripadanya, daripada malam tu thuluts yang akhir. Jadi 1/3 malam yang akhir. Tu yang afdal. Sebab apa? Sebab nak keluar khilaf. Nak keluar khilaf yang kata sahnya niat pada 1/3 malam. Kalau awal malam tidak sah. Ha, okey. Walau bagaimanapun boleh saja niat minum-minum dulu. Dan kelima, tahan diri pada sekalian yang membatalkan puasa akan dia. Ha. Dan tahan diri pada sekalian yang membatalkan puasa akan dia. Akan seorang. Daripada permulaan fajar sadiq sampai kepada masuk matahari, yakni terbenam matahari. Ha, eh? Tahan diri. Azam tahan daripada jima. Azam tahan daripada makan minum. Azam tahan daripada minum. Eh? Azam tahan maka azam. Tahan. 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 Dan kena masuk waktu. Masuk waktulah. Kalau Ramadan, Ramadan. Eh? Kalau puasa sunat Isnin, mestilah Isnin. Takkan hari Rabu pula. Atau memperolehkan sebab pada puasa fardu. Ha, itu sebab apa dia? Tenggelamnya, tenggelam tadi. Nampak anak bulan. Wajib puasa.
Tak nampak anak bulan, dah 30 Syaban, esok 1 Ramadan, wajib puasa. Habis. Faslun ay hadza faslun, dan bermula segala yang membatalkan bagi puasa itu 10 perkara. Pertama, masuk suatu daripada segala ain dunia. Mana kalau ain akhirat tidak batal. Contohnya azam dapat makanan syurga, maka dia makan puas-puas tak batal. Begitu juga kalau tuan-tuan azam dapat makanan neraka. Itu pun bukan dunia juga. Jadi kalau dia makan, tak patah. Dan jikalau sedikit sekalipun, yang ini kalau dengan sengaja lah. Kalau dengan sengaja, kalau tak terpaksa, kalau dengan pilihan hati. Itu dia kata tu. Ke dalam ronggonya hanya seorang. Ini ronggo yang terbuka. Dengan disengajakan. Ini dengan sengaja. Sengaja satu. Satu ikhtiar satu. Sengaja, ikhtiar, tidak jahil. Tidak jahil, ikhtiar, sengaja. Tiga syarat ni pada semua perkara yang batalkan puasa. Cukup tiga-tiga ni, batal. Tak ada salah satu, tak batal. Jika ada masuk ia ain itu daripada salah sesuatu, daripada segala lubang yang terbuka kepada rongga nyonya seorang. Itu buka dia. Mulut, telinga, tak pernah muktamad, hidung, kubur, lubur, lubang tetek. Untuk perempuan. Kemudian kata mu'alif rahimahullah ta'ala, dan kedua muntah yang disengajanya, istiqa'ah. Ini dia saja talabul qai, saja minta muntah jolok-jolok. Dan jika tiada kembali suatu daripadanya, daripada apa yang dimuntah tu ke dalam rongga nyonya sekalipun, walaupun tak masuk balik, semata-mata keluar, batal. Tapi kalau muntah ghalabah, kalau masuk balik, baru batal. Muntah sebab penyakit. Dan ketiga, jimak dengan disengajanya. Contoh azam jimak, waktu puasa Ramadan, batal. Wajib kafaratul ummah. Dan jikalau dengan berlapik dengan yang tebal serta tiada keluar mani daripadanya hanya seorang sekalipun, dia tebal. Contoh asyrak, dia jimak usia dia, dia pakai kain, dia balut kain yang zakat tu, masuk tulang dengan kain, batal. Wajib kafaratul ummah. Sama ada kubur ataupun dubur, sama saja. Dan keempat, keluar mani dengan sengaja, yakni istimna', seperti dimain-mainkan akan zakarnya seorang dengan seumpama tapak tangannya, seumpama tangan, atau dengan bersentuh kulitnya seorang dengan kulit, seumpama perempuan. Contoh azam, dimain dengan tangan dia, tak pakai apa nama tu, umpama tangan, walaupun berlapik sekalipun, tapi dengan tujuan istimna', batal. Begitu juga azam. Azam tu dia bogel. Bila bogel dia sentuh perempuan contohnya, dia buat istimewa, dia pun terkeluar mani. Dia bogel sebab apa? Sebab nak tempek dengan perempuan supaya keluar mani. Betul. Tidak. Atau keluar ia mani dengan bercium-cium. Contoh azam pergi cium bini dia dengan tujuan talabu istimna. Betul. Walaupun isi sendiri, tapi sebab dia nak talabul mani, apa talabul mani pula dah, istimna', maka dia cium ke, dia peluk bini ke, tapi tujuan dia untuk keluar mani, dia panggil batal dengan sebab keluar mani. Atau dengan berpeluk-peluk, contoh azam, peluk dengan perempuan lain, bini ada depan, sampai dia talabul, dia nak istimna' dengan peluk tersebut, maka hukum dia haram, lagi pula batal puasa kalau keluar mani. Azam peluk bini, peluk perempuan lain depan bini dia, tuan. Tu sama juga sudah. Jika ada ia, yang kata peluk-peluk, cium-cium ni, yang berkeluar mani ni, jika ada ia, jika ada ia seorang telah beradat keluar maninya nya seorang dengan demikian itu, demikian apa? Demikian bercium-cium dan berpeluk-peluk. Asalnya peluk cium tak ada masalah, tapi disebabkan dia ada adat, dia pandang perempuan keluar mani, dia cium perempuan keluar mani, dia peluk perempuan keluar mani, maka bila dia tahu dah begitu, dia pergi peluk juga keluar mani, batal. Asalnya tak batal, kecuali dia tidak ada adat, tapi memang cium dia tu, peluk dia tu memang nak talabul istimna', itu batal juga. Apa-apa saja, dia nak buat benda apa saja, nak seret ke dinding ke apa ke, tujuan dia ialah keluar mani, batal. Azam muka gila. Azam lebat ni ikhlas lalu. Ilmu lah tak kata pun, jahil ke apa. Dia buat apa benda pun dengan tujuan untuk istimna', maka batal.
Dia tengok dinding. Kalau tengok dinding, adat dia mesti dia keluar mani. Dia tengok juga keluar mani, betul. Ha, eh. Azhar perlu asyrak. Tujuan dia nak keluar mani. Ha, batal. Apa-apa saja tujuan untuk keluar dari mani dan keluar sungguh, batal. Ha, walaupun dengan isteri sendiri saya pun. Ha, eh. Dengan demikian itu. Dan kelima, gila. Dan jika ada ia-ia seorang di dalam satu lahzah, ada, jika ada ia-ia gila di dalam satu lahzah yang singkat sekalipun, dalam sehari pun gila. Ha, batal. Dan keenam, pitam sepanjang harinya daripada fajar sorik sampai maghrib. Mana kalau pitam dia sedar salah satu je masa daripada fajar sorik sampai maghrib, maka hukumnya sah sembahyang dia. Ha, eh, sembahyang pula puasa dia. Tapi dia kata habis, dan keenam pitam habis. Kemudian ketujuh, bahawa iftar. Ha, iftar lah. Kalau futur tu lain, futur lain. Iftar lah, aftar, yufti, iftar. Yang ini dia berbuka puasa dahulu. Yang ini sebelum daripada tahqiq sungguh masuk matahari dengan yakin. Dia pergi makan dah, tiba-tiba salah. Ha, padan muka, batal lah. Ha, walaupun azan, azan tu kalau Tok Imam, Tok Bila azan, kena tengok jam dulu. Takut silap, eh? Kalau silap, batal puasa kita. Sebab kita taksir. Yakin, yakinnya nya seorang, jika ada ia, ia seorang, eh, jika ada ia, ia matahari tu, eh, warna tu, jika ada ia, jika ada ia matahari itu terpandang lagi ya, warna tu, warna gitu, eh, warna gitu, eh, warna itu. Jadi boleh jaga kita kata futur tu, tapi itulah kita biasanya iftar berbuka puasa. Jika ada mana tadi, dahulu daripada tahqiq masuk matahari dengan yakin, jika ada ia matahari itu terpandang baginya. Okey. Okey. Okey, maksud dia mana tadi? Dan bahawa futur ataupun iftar, yang ini buka puasa dahulu daripada tahqiq masuk matahari dengan yakin. Sebelum dia yakin, masuk kedok, dia pergi makan dah. Batal. Kaitnya, jika ada ia, ia tu kena pada matahari dah. Jika ada ia matahari itu terpandang baginya nya seorang, makna dia boleh pandang matahari dengan yakin. Tapi sebelum tahqiq tenggelam matahari, dia pergi makan dah. Batal. Satu, dan dengan kuat zonnya, jika tiada nyata baginya nya seorang oleh matahari, makna tak nampak matahari, tapi dia ada keyakinan yang zon untuk berbuka puasa. Tiba-tiba sebelum dia kuat zon tenggelam yang matahari, dia pergi buka dah. Batal. Tapi kalau dia kuat zon bahawasanya sudah tenggelam matahari, boleh makan. Tapi kalau tersalah, kena qada balik. Ha, itu. Ha? Tak mau fikir apa? Dia tak tengok matahari. Syarat dia ghalabatu dhon, baru boleh buka. Kalau syok, tak boleh, batal. Atau sebelum ghalabatu dhon, batal. Dan sekarang ni kalau ghalabatu dhon, okey, boleh buka. Tapi kalau ada nanti akan datang tanda-tanda menunjukkan dia tersilap buka pada batunya, kena qada. Kalau tak ada, tak ada. Dan dengan kuat zon ni, kedulapannya, kedatangan murtad pada orang yang puasa, dan kita minta lindung dengan Allah daripada nyonya murtad. Eh? Lagi 7.5, lagi 7.29, 7.5 tu maghrib, 7.29 tu dia murtad. Betul. Dengan nama Allah daripadanya. Dan ke-9 kedatangan haid atau nifas. Ha, tu maklum. Dan ke-10 beranak yang serta ia yang beranak dengan basah. Basah tu. Basah tu. Ha, basah. Dan kalau kering, sama juga. Atas paling muktamad. Dan barang siapa membatalkan puasanya, nya barang siapa di dalam bulan Ramadan atau lupa ia seorang akan niat pada malamnya, nya Ramadan, maka wajib atasnya, nya seorang imsak.
yakni tahankan dirinya hanya seorang daripada segala yang membatalkan puasa. Pada yang tinggal, yakni yang baki daripada harinya hanya puasa itu. Doktor imsak. Terlupa niat. Ibatai puasa. Biji maksiat hari bulan Ramadan. Baik. Itu semua tu. Itu wajib imsak. Kalau tak imsak, dosa pula. Dosa buka puasa tu. Dosa tidak imsak tu. Dua dosa. Demikian orang yang nyata baginya, bagi orang itu sabit Ramadan di dalam tengah hari yang ke-30 daripada bulan Syaban. Okay, sekarang ni dia 30 Syaban, dia 29 Syaban. Esok 30 lah, tapi dia sangka esok tak, dia tengok dia apa, dia sangka esok bukan satu Ramadan, 30 Syaban. Dia pun tak puasa. Tiba-tiba tengok-tengok, oh puasa hari ni satu Ramadan. Sedangkan dia tak pernah niat wala. Patu je nak imsak. Nanti qada semula. Habis soalan. Soalan? Ha? Soalan? Oh, jelah. Kif, kif aja. Kif. Ajra. Ajra. Ha? Waalaikum. Ada. Soalan. Asrak tu macam ada. Duduk tu dah sungguh. Tak ada. Ya betul tak ada. Saya tak percaya. Oi. Oremo. Dua puluh lima. Sini. Ada soalan? Tak ada. Faslun. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi. Barakah salam. Azam senyum. Ya, habis dah, habis dah. Boleh minggir. Kita tak sempat makan ni. Nak makan. Makan Maggi lah ni. Oh, baru. Tak sempat beli. Wah, gano. Anak mini. Gitu. Anak mini. Gitu. Masih makan. Tak ada anda. Tak soalan? Haa, sila ada soalan. Oh, apa dia? Alah, yang tadi kita kata perniagaan tu, yang kalau syarikat tu, tu kompleks sangat. Kalau hak biasa ni, hasil jualan tu tolak belanja. Sama dengan tu, cukup nisab kali 2.5. Tu kalau peniaga tahu lah, apa dia ni jualan harga ke. Oh, syarikat kompleks lah, tu pergi tanya buat zakat lah. Dia lagi pening si jalan kerja dia. Dia kira saham lah, apa lah macam. Dia buka dalam kitab. Peli buat gana. Banyak. Dia orang sendiri ya. Zakat fitrah, zakat mal perak, zakat simpanan, zakat harta ternakan, zakat biji-bijian, ternakan tak sebut tu tadi. Zakat biji-bijian, zakat buah-buahan, zakat pendapatan kalau ada. Zakat macam-macam lah, bicek, wek lah, banyak. Banyak lagi sebenarnya. Ni kita ni ringkas ya. Azam konok apa ni. Yes! Kali akhir ni. Tak ada merta-merta ni, benda. Dia dah. Apa pendapat?
Kenapa merta ni? Oh, aku guna baiki banyak ah. Lepas tu? Sembang. Oh, sembang. Ha, aku nak cakap pendapat. Ha? Ha? Tak syok? Kenapa syok lah? Nanti duk pondok. Eh, jangan gitu. Kita duk universiti je. Kan duk pondok. Rifat dulu-dulu. Mana pun nak ngaji. Ha? Tak faham? Ha, banyaklah ha. Dah berasa banyak ha. Oh. Mana dulu tu tak sedar hang sesat ah. Ha, dulu hang tak sedar hang sesat ah. Ha? Betul tak? Dah kata. Dulu sesat kan tak sesat. Mana dulu hang tak sedar hang sesat ah. Sesat murakkab ah. Dah betul? Ha. Murakkab tu. Oh. Dulu aku sesak murakkab, sekarang sesak basik. Ha, okey dah. Ha, oh, dah. Okey dah sesak basik. Jangan boleh sesak murakkab. Ha. Wallah ala nak makan Maggi lah. Maggi hari ni. Buat gaya tu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم والحمد لله رب العالمين إن شاء الله esok pukul 8 pagi di surau hari terakhir bersama maraton kita tahun 2023 pada cuti semester yang pertama insyaallah taala wallahu a'lam.